Macam tu. Okay, assalamualaikum semua. Saya Kamaru dari Fresco Bike. Okay, hari ni yang ditunggu-tunggu, saya nak perkenalkan satu produk baru dari Fresco, iaitu Electric Stair Climbing Chair. Okay, Electric Stair chair ni adalah untuk memudahkan pesakit turun naik tangga dan senang, tapi perlu penjaga. Yang ni memudahkan urusan anda. Sekarang kita tengok dia punya spek, lepas tu dia punya detail lah. Okay, jom. Okay, yang ini adalah controller, dia punya controller. Okay, merah ni adalah power button. Okay, yang ini dia adalah untuk up, untuk naik tangga. Okay, yang ini adalah kanan down, untuk turun tangga. Okey, senang je. Dia ada 3 function, on off switch, naik tangga dan turun. Sekarang kita cuba tekan up. Okey, tengok dia bergerak. Ini adalah dia punya bateri kat bawah ni. Okey, dia punya power adalah 24V 13H. Full charge dia boleh mencapai sehingga 500 anak tangga. Stage, okey. Tekan sini ada lampu hijau. Untuk full charge dia antara 5 ke 6 jam untuk full charge. Okey. Kalau tengok persentage kat sini, jangan pakai betul-betul habis kiranya tinggal hijau satu bar dah boleh charge. Okey, ini adalah dia punya tayar belakang. Material dia adalah rubber anti-slip. Okey, jadinya dia tak licin dan tak mudah terjatuh. Okey. Untuk track rubber ni, dia boleh berhenti di antara 3 anak tangga. Okey. Dia ikut dia punya panjang dia punya track. Cara buka dia senang je. Okey, untuk track roda track rubber ni, dia ada 3 step Okey, yang biasa, sederhana dan maksimum macam ni Okey. Tutup dia punya ni macam ni tekan tolak, lepas tu tekan ke bawah. Okey, itu saja. Macam tu. Jalan. Okey, untuk motor ni dia punya power adalah 120 watt, jenis carbon brush. Okey, yang ni motor yang tahan lasak. Tayar belakang ni tayar mati, dia punya saiz adalah 5 inci. Okey, tayar hadapan pula adalah 3 inci. Frame ni adalah jenis alloy. Okey, ini adalah handle yang kedua. Untuk berat badan pengguna yang lebih daripada 90 ke atas, sebaiknya perlu 2 penjaga. Okey, satu orang di belakang, satu di hadapan. Di hadapan ni dia adalah untuk standby. Okey, dia pegang macam ni. Benda ni boleh laras mengikut kesesuaian lah. Okey. Sebenarnya dia punya lebar seat ni adalah 41 cm. Ini adalah untuk adjust headrest. Okey, tekan je mengikut kesesuaian keselesaan pengguna. Okey, dia boleh adjust tinggi rendah. Seat dia bawah ni jenis plastik yang tebal. Okey, yang ni boleh buka cuci. Okey, lebar dia 41. Ada seat belt, memang yang ni wajib pakai sebab memang dia untuk keselamatan. Ini adalah handle untuk
penjaga di belakang. Okey, tutup dia, tekan merah ni. Okey. Untuk pesakit di hadapan, handle dia sini ya. Okey. Sampai atas. Cara untuk lipat, yang pertama buka dia punya penghadang ni. Pada yang berminat bolehlah kontak saya atau walk in kat kedai kita. Itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum.